mengenal pasti dan mengasingkan kes jangkitan COVID-19 dengan kadar segera. Itu merupakan langkah terpenting untuk membendung penularan virus berkenaan. Kaedah utama yang dilaksana adalah menerusi prosedur RT-PCR. Berdasarkan garis panduan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM, hanya individu yang memenuhi kriteria tertentu akan diuji untuk COVID-19. Antaranya, mereka yang menunjukkan gejala demam atau jangkitan pernafasan selain telah membuat perjalanan ke negara terkesan dalam tempoh 14 hari. Bagaimanapun, masih ramai yang keliru dengan ujian saringan tersebut. Wartawan Fahmi Zaidi melaporkan. Terdapat dua jenis ujian yang dilakukan oleh petugas kesihatan bagi mengesan kehadiran virus COVID-19 dalam tubuh badan manusia. Satu, melalui ujian tindak balas rantai polimerase transkripsi balik atau dikenali sebagai RT-PCR COVID-19, dan satu lagi melalui ujian rapid test kit antigen atau dikenali sebagai RTK antigen COVID-19. Namun, apakah beza bagi kedua-dua ujian ini dalam mengesan kehadiran virus COVID-19? RT-PCR COVID-19 merupakan kaedah pengesanan yang disarankan Pertubuhan Kesihatan Dunia WHO untuk mengesahkan seseorang itu positif COVID-19. Keputusan ujian menggunakan kaedah berkenaan lebih tepat berbanding ujian RTK antigen COVID-19 yang merupakan ujian kit pantas. Kebiasaannya, ujian RTK antigen dilakukan di kawasan yang berisiko tinggi sebagai ujian saringan. Berikut adalah individu yang perlu membuat ujian saringan COVID-19. Ujian RT-PCR COVID-19 menelan kos tinggi kerana menggunakan peralatan lebih canggih. Okey, bagi ujian RT-PCR, dia memerlukan swab daripada hidung ataupun kita panggil nasopharyngeal swab, okey. Dan juga oropharyngeal swab. Maknanya dua swab dilakukan pada satu pasien untuk menjalankan satu ujian. Manakala bagi RTK antigen, hanya buat sementara ini kit yang telah lulus bagi ujian RTK antigen ni hanya memerlukan swab daripada nasopharyngeal sahaja. Berbeza dengan ujian RTK antigen COVID-19 yang dijalankan berdekatan pesakit, ujian RT-PCR COVID-19 hanya boleh dilakukan di dalam makmal dan memerlukan kepakaran petugas kesihatan. Okey, dari segi teknikal, perbezaan kedua-dua ujian ini. Okey, bagi ujian RT-PCR hanya boleh dijalankan di dalam makmal. Tapi bagi ujian RTK antigen, dia juga boleh dijalankan berdekatan dengan pesakit atau kita panggil bedside. Dan ujian RTK antigen juga bukanlah sesukar ujian RT-PCR. Di mana ujian RT-PCR memerlukan staf yang lebih mahir untuk menjalankan ujian tersebut. Bagaimanapun, kedua-dua ujian terbabit adalah spesifik kepada pengesanan virus COVID-19. Penggunaannya seperti disarankan oleh pihak berkuasa peranti perubatan KKM. Sebelum ini, KKM telah menggunakan ujian RTK antibody untuk mengesan virus COVID-19. Namun, ia telah dihentikan memandangkan keputusan yang diperoleh tidak tepat untuk menentukan keboleh jangkitan COVID-19. Fahmi Zaidi, Berita RTM.